KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku pengacara anda. Dan untuk hari ini, mata pelajaran kita adalah Biologi Tingkatan 4 dan 5 Kertas 2. Jadi pastikan anda berikan perhatian yang sepenuhnya kerana guru penyampai kita akan kongsikan panduan dan juga bagaimana anda boleh skor maksimum untuk kertas 2. Tetapi sebelum kita teruskan, jom kita tengok profil guru. dan sekarang kita ingin kenalkan juara Isyak kita pada hari ini iaitu Cikguku Lina. Hai Cikgu, apa khabar Cikgu? Okey, terbaik cikgu. Dan guru penyampai kita sepanjang pembelajaran kita pada hari ini adalah cikgu Rama. Hai cikgu. Hai Sean. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Apa khabar Sean? Sangat-sangat baik cikgu kerana cikgu ada di sini. Dan saya faham juga kita ada murid-murid akan bersama kita pada hari ini dalam talian. Jom kita tengok siapakah mereka. Hai semua. Hai semua. Aha, itulah dia muka-muka yang akan bersama kita. Boleh tak cikgu kenalkan mereka kepada kita? Okey. So, ini semua adalah murid-murid daripada SM Sains Alam Shah. Okey, kita ada Faris, Amir, Syed dan Razin. Ya? Yeah? Hai semua. Okey, adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya dah sedia. Okey, baiklah cikgu. Jom kita mulakan cikgu. Ya. Yeah. Okey, Sean. So hari ini dan murid-murid sekalian kita hendak belajar tentang teknik menjawab kertas dua biologi. Ya. Yeah? Alright. Okey. So fokus kita hari ini adalah untuk kertas dua ya, kertas yang mempunyai membawa markah yang tertinggi di dalam ah uh, mata pelajaran biologi di SPM. ya yeah. yeah? okey so uh, sebelum teacher cikgu mulakan cikgu uh, bagi tahu dulu uh, apa tu format kertas dua biologi SPM ya yeah? okey okay. so kita mempunyai tiga bahagian sekarang iaitu bahagian A bahagian B dan bahagian C yeah. and pem, uh, pemberian markah adalah tidak sama untuk setiap bahagian itu so-so murid-murid perlu tahu di mana pemberatan markah ini lebih di bahagian mana supaya anda boleh uh, mendapat markah yang baiklah ya tahu ya. di mana hendak menekankan supaya boleh mendapat markah yang banyak. Okey, bahagian A adalah soalan struktur. Mm -hmm. Soalan struktur ini ah kita mempunyai 8 soalan struktur and murid-murid kena wajib menjawab semua. Tiada pilihan ya. And jumlah markah yang dibawa adalah 60 markah. Banyak juga daripada 100 markah keseluruhan 60 markah adalah sangat banyak. Yeah. So soalan bahagian A ini adalah sangat penting murid-murid mm -hmm. ya. Yeah? Okey. So kemudian kita ada bahagian B. Ah, mungkin ini adalah bahagian yang paling disukai kerana mempunyai pilihan, Sean. Ah ya. Yeah. <laughs> kerana kita dia kita akan mendapat dua soalan mm -hmm. dan anda perlu pilih dua dari satu daripada dua soalan yang diberi. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Dan jumlah markah di bahagian B pula adalah 20 markah. Okey. Okey. So kemudian kita ada bahagian C dan uh, di sini pun uh, satu, satu daripada bahagian yang murid sangat takut mm -hmm. okay? kerana dia mempunyai satu soalan esei dan anda wajib menjawabnya jumlah markah adalah 20 Ya, ya? Okey, So saya harap murid-murid uh, di luar sana dan juga murid-murid saya di SM Science, Salam Shah akan uh, faham lah uh, format kertas dua, ya. Okey. So hari ini Teacher hendak memberi teknik menjawab seperti yang telah diberitahu, ya. Okey, Soalan yang jenis pertama ini bukan uh, inilah soalan yang akan keluar. Tidak. Ini adalah jenis soalan. So uh, jenis soalan pertama yang Teacher hendak bincangkan adalah soalan perbezaan. Okay. Ya, soalan jenis perbezaan. Okey. So di sini teacher memberi satu soalan struktur di mana dia menunjukkan satu lengan, ya. So arahan di sana ialah raja menunjukkan lengan manusia. Okey, pada tahap ini murid-murid uh, SM Sains Salam Syah dan juga murid-murid uh, di luar sana perlu tahu ya apa um, uh, gambar rajah yang ditunjukkan ya. Okey. So uh, dia anyway dia akan bagi tahu juga lengan manusia ya. Okay. So nyatakan dua perbezaan antara struktur P dan Q. So anda perlu tahu apa itu P dan apa itu Q. Okey. Mm -hmm. So tibalah masanya untuk tanya murid-murid uh, kita ya. Yeah. Okey, Amir rasa-rasa uh, anda ni boleh nampak tak apa tu P? P tu dilabelkan apa ya? Uh, P tu tendon cikgu. Ah, uh, P adalah tendon. Q pula? Cupola itu ligamen. Ya, yeah, hmm. bagus. So inilah yang murid murid perlu tahu ya. Okey, so bagaimana hendak menjawab soalan perbezaan? So apabila kita mendapat soalan perbezaan, anda mestilah membezakannya dalam ayat yang sama. Ha, okey. Ha, itu yang sangat penting. Itulah teknik yang sangat penting di sini. Okey. So seperti yang uh, uh Amir bagi tahu, uh, so apa Perbezaan dia tendon adalah tidak kenyal, manakala ligamen adalah kenyal. Nampak tak di sini? Tetapi perkataan tetapi perkataan tetapi ini sangat sangat penting ya. kerana dia menghubungkan dua-dua dan membezakan kedua-dua elemen itu. Ya. Ya? Okey, kemudian apa lagi yang kita boleh kata ialah p menghubungkan otot kepada tulang. Manakala, satu lagi perkataan yang boleh menghubungkan dua adalah inilah perkataan manakala. Ya. Yeah. Okey, so bermaksud soalan perbezaan. Kalau anda mendapat jenis soalan perbezaan di mana dia meminta anda memberi perbezaan, anda perlulah memberikannya dalam ayat yang sama. Hmm. Okey, okay? okay. murid-murid di sana ada tak apa-apa soalan untuk tanya, ada tak apa-apa yang nak ditanya? Ya. Semua faham? Kalau ya. soalan perbezaan, ah. boleh buat dalam jadual ya. Ah, okey, Ini soalan sangat-sangat bagus, ya. ya. Okey, soalan perbezaan ramai juga murid yang suka buat dalam bentuk jadual. Tak ada masalah. Hmm. Tapi sila jawab dalam ayat yang penuh. Okey. Itu sahaja. Tolong jangan jawab dalam point form atau uh, dia letak dalam satu perkataan saja satu perkataan. Tolong jangan buat begitu. Hmm. Kalau hendak buat dalam bentuk jadual, sila jawab dalam ayat yang penuh. Okey. Ya. Yeah? Yeah. Okey. Soalan yang kedua, jenis soalan yang kedua adalah soalan berturutan. Teacher menggunakan soalan yang sama di mana raja menunjukkan lengan manusia. Okey. So soalannya berbunyi begini, terangkan bagaimana struktur X dan Y berfungsi untuk membolehkan lengan dib dibengkokkan ke atas. Okey, di dalam biologi, apa yang murid-murid perlu faham ialah kadang-kadang kita melibatkan proses and proses ini perlulah ditulis secara berurutan. Adakala murid-murid, ini adalah kesilapan uh, yang sangat common ya yeah, orang uh, dengan murid-murid di mana mereka hanya menghafal and mereka tulis apa yang uh, uh, mereka nak, hendak tulis tanpa urutan yang betul. Aha. So itu tidak akan membawakan markah. So perlu ingat perkara itu ya. Yeah? Okey. Okay. So uh, yang pertama ialah anda perlu faham x dan y ini apa. Okey. Uh, Set Are you there? Sheikh, boleh dengar teacher? Uh, yes, ah yes, teacher. Ah, X ini apa ya dia? Uh, bicep, ah X tu bicep. Ya, sangat bagus. Okey. X adalah bicep. Apa tu pula Y? Um, y tu tricep. Tricep, ya. Yeah? Okey. So ini dia. Otot bicep dan otot tricep adalah otot antagonis. Nampak tak teacher memberi nombor satu di sini? Bermaksud inilah yang perkara yang pertama yang anda kena tulis. Ya. Yeah? Kedua, adalah otot X akan mengecut dan otot Y akan mengendur. Okey, murid-murid di sana saya ingin mengingatkan uh, uh, sekali lagi ya, eh, mengingatkan berkali-kali juga, sila pastikan apabila menjawab soalan, apabila uh, pergerakan, perkataan mengecut perlu keluar dulu sebelum mengendur selalunya ada murid yang meletakkan um, otot y akan mengendur dulu sebelum otot x mengecut so anda kena pastikan itu adalah salah ya yeah? so anda kena pastikan otot ini mesti mengecut dulu otot antagonistik macam itulah mereka ber, berfungsi mereka akan mengecut dulu baru otot antagonis yang, yang lain akan mengendur tidak sebaliknya, ya. Yeah. Apabila murid-murid menghafal and just tulis tanpa urutan, mereka akan menghadapi masalah. Mm -hmm. So selalu ingat, mengecut akan datang dahulu sebelum mengendur, uh, ya. Yeah? Okay. okay. Ayat yang ketiga kerana dia memberi tiga markah Sean. Kalau mm -hmm. tiga markah kita perlulah mem memberikan tiga point, ya. Yeah. Yeah. okey Tulang radius dan tulang arna akan tertarik ke atas. So nampak tak, teacher bagi satu, dua dan tiga. Bermaksud urutan ini perlulah murid-murid ikuti ah tanpa prejudis. Ah. <laughs> Mesti ikut ya. Yeah? Yeah. Kerana dia ini adalah satu proses yang berturutan. Sebab itu kita panggil dia sebagai soalan jenis turutan. Ah, ya. Yeah? Okay. Ah. Baiklah cikgu dan itu merupakan uh, contoh bentuk soalan yang akan keluar di kertas 2 ya yeah? dan ini merupakan soalan struktur. Dan sebelum kita teruskan, kita akan beraksi ketika kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Hai semua, anda sedang menonton slot Sukses SPM 2022 bersama dengan Cikgu Ramak bagi mata pelajaran biologi tingkatan 4 dan 5 kertas 2 di mana cikgu akan kongsikan tips dan juga panduan menjawab, teknik menjawab bagi kertas 2. Baiklah cikgu, jom kita teruskan. Ya. Yeah. Okey, terima kasih Sean. Uh, soalan yang seterusnya yang kita akan uh, tengok uh, teacher akan ajar hari ini mm -hmm. adalah soalan jenis ciri dan fungsi. Okey, ini adalah satu jenis soalan yang biasa keluar yang kalau kita analisis soalan kita akan nampak soalan ini... banyak sebenarnya dalam soalan-soalan SPM lah. Ya. Yeah. Okey. So uh, sekarang teacher dah tukar soalan ya. Yeah. Okey, Raja menunjukkan struktur satu sel tumbuhan yang dilihat di bawah mikroskop elektron ya. Mm -hmm. Okey. So ini adalah uh, stimulus yang telah diberi. Okay. So murid-murid pastikan apabila anda mendapat soalan kena baca soalan, bukan baca soalan saja anda perlu hadamkan apakah lukisan yang diberikan. Tolong baca label-labelnya juga. Because kadang-kadang apabila murid ni mendapat soalan mereka kan duduk SPM, mereka ni gemetar, gemuruh kan. Hmm. So mereka selalu lupa membaca soalan dan especially dia lupa nak tengok soa uh, gambar aja itu kadang-kadang ya. gambar aja tu membawa uh, banyak sangat uh, jawapan sebenarnya uh -huh. eh ya. okay so soalannya berbunyi sebegini eh? terangkan ciri uh. so bermaksud ini adalah ciri organel P yang berfungsi dalam sistem meristem tumbuhan okay. so bermaksud organel P ini telah dilabelkan di sana Okey, Faris Faris boleh dengar teacher? Faris dia dengan dia ya alright okey dia um uh, apakah itu organel p dia what is uh, organel p organel p um, tak tahu lah teacher Oh, ah, okey. Organel P ini sebenarnya ialah mitokondria. Ah, Alright, okay. mitokondria. Eh? Okey, so sebenarnya sekarang kita kena kaitkan ciri organel P dalam sel meristem tumbuhan. Ini adalah satu perkataan yang sangat penting. Kadang-kadang murid apa yang dia bagi tahu ialah secara sangat kita panggil general secara umum. Apa fungsi mitokondria? Apa apa mitokondria? Sebenarnya murid perlu kaitkan kepada sel meristem. Ah, okay. Ah, Okay, Razen, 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 can you hear me, dear? Okay. Yes, teacher. meristem itu apa, ya, dear? Meristem itu ialah bahagia tumbuhan hmm. bahagia yang aktif membahagi secara mitosis. Ah, betul. Sebenarnya dia ada uh, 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 ada. Uh, Ayat di sana lah ya, mitosis itu bermaksud dia memang berlaku di sel meristem lah. Tetapi meristem ini anda boleh dapat di bahagian hujung pucuk tumbuhan. Okay. Yeah. Okey. So bagaimana hendak menjawab soalan sebegini? Ingat ya, apa yang sangat penting adalah ciri dan fungsi. Bermaksud bagaimana ciri itu membantu fungsi. Sel tersebut Asp sebenarnya sel meristem lah, ya. Yeah? Mm. Okey. so uh, dia mempunyai membran dalam yang berlipat-lipat. So memang fungsi mit mitokondria ni apabila kita nampak struktur dia tu, struktur dia, struktur dalam dia tu mm. sebenarnya adalah berlipat-lipat. Yeah. So mengapa dia sebegini ah ha, itu dia yang berkait kepada fungsi dia. Fungsinya pula adalah untuk menembatkan enzim respirasi. Kerana respirasi Respirasi aerob berlaku di dalam mitokondria sebenarnya. Ah, ha, okay. so sebenarnya uh, and, uh, um, respirasi ini uh, di dijana oleh respirasi ini dijana oleh banyak enzim sebenarnya. Uh -huh. okay, so sebab-sebab itu dia ini perlu berlipat-lipat untuk menempatkan enzim tu. So, tapi sekarang kita belum lagi menjawab soalan murid-murid ya. Ini adalah yang biasa pelajar murid-murid uh, uh, jawab and uh, Rasa oh saya akan mendapat markah penuh. Sebenarnya tidak. Anda kena faham anda belum lagi mengaitkan dengan sel meristem. Ha, ah, belum mengaitkan dengan yeah. sel meristem. Sebab yeah. itu anda hanya akan mendapat dua markah saja walaupun anda mempunyai ciri dan mempunyai fungsi. Yeah. So apa ayat ketiganya? Ha, untuk pembahagian sel kerana pembahagian sel seperti uh, Faris bagi tahu tadi Pembahagian sel ini berkaitan dengan meristem. Okay. Ha, Subagat so beginilah kita mengaitkan jawapan anda dengan soalan. Baik. Ingat ya, anda tidak boleh uh, tulis apa yang anda tahu. Tidak boleh anda perlu selalu kaitkan dengan soalan. Pastikan especially ya, kalau nak bagi teknik lah ya, pastikan ayat terakhir anda ada kaitan dengan soalan. Hmm. Ya, itu adalah satu teknik yang saya selalu bagi tahu murid-murid kita eh yeah. supaya nampak kita mengaitkan dengan soalan. Eh. Alright. Okay. Okey kita pergi kepada soalan yang seterusnya ya. Okey, soalan seterusnya adalah soalan kuantitatif. ini pun adalah satu soalan yang biasa keluar di mana daripada perkataan kuantitatif apa yang kita boleh nampak kuantiti tu apa sebenarnya? Ha, kuantiti ini sebenarnya adalah nombor. the yeah. same nombor dia macam ada nilai. Okay. Yeah? Okay. So saya menggunakan soalan yang sama. Mm -hmm. yeah? Raja menunjukkan suatu struktur sel tumbuhan yang dilihat di mikroskop. Nyatakan satu bahagian. So soalan ini walaupun dia membawa tiga markah. Okay. Dia mempunyai dua mm -hmm. elemen. Yeah? Nombor satu ialah nyatakan satu bahagian yang mempunyai kepadatan. Alright, organel yang tinggi. Ha ini dia perkataan kuantitatif tu sebenarnya. Ya. Yeah? Ah, okay. ah, so bermaksud dia hendak kenapa organel R ini anda boleh dapat di mana-mana saja. Organel R ini apa ya? Siapa boleh jawab? Amir? Organel R ini apa ya? Ya, yeah, uh, kena buka kena pasang mikrofon ya. Yeah? Amir, your mic is off dear. excited. Okay, nampaknya kita ada sedikit kesilapan teknikal di sini. Um, mungkin cikgu boleh tanya murid, uh, seorang lagi murid sebab kita okay. tak dapat dengar Amir. Oh, Syed? Syed? Can you hear me dear? Ah, uh, your mic is working? Yes, sir. yes. all right. Okay. okay. Ah, yeah. uh, okay. So, uh, organel R ini organel apa ya? Ah, uh, okay. organel organel arto forecast. Ya, yeah. okey organel. So anda perlu tahu macam mana nak kenal organel because ini adalah sangat-sangat basic satu pengetahuan yang sangat basic ya yeah. yang am dalam bio ya. Okey, so dan terangkan kepentingannya walaupun dia membawa tiga markah sebenarnya soalan ni mempunyai banyak elemen sebenarnya John. Ya. Okey. So uh, bagaimana? Ha, ini dia. Bah satu bahagian tumbuhan yang mempunyai kepadatan yang tinggi adalah mesofil palisad. Mm -hmm. Ya. Yeah. Okey, kemudian bagaimana hendak mengaitkan dengan soalan kuantitatif ni? Untuk meningkatkan, nampak tak kloroplas ada di mana-mana saja di dalam tumbuhan kecuali yeah. beberapa bahagian, tetapi kepadatan mereka adalah sangat-sangat berbeza mm -hmm. mengikut fungsinya. Oke, okay. so kenapa mesofil palisade ini mempunyai kloroplas uh, yang banyak adalah kerana dia hendak menjalankan fotosintesis yang maksimum. Hmm. Oke, okay, kenapa teacher highlight perkataan meningkatkan maksimum? Kerana ini semua menunjukkan kuantiti, Sean Oh, ah okay. itu yang teacher panggil dia sebagai soalan kuantiti. Ya. Yeah? Okay, kita pergi kepada soalan yang seterusnya iaitu soalan negatif. Mm -hmm. Ini pun memerlukan teknik-teknik yang sangat tinggi Sean sure. sebab itu teacher pilih soalan-soalan sebegini, ya. Yeah? Okay. Okay, soalan yang sama, soalannya berbunyi yang sebegini. Stimulus yang sama, item yang sama. Mm -hmm. Okay, ribosom di dalam human mensintesis protein untuk untuk hormon eh terangkan kesan ke atas pertumbuhan ini dia semua kita kena baca kalau boleh murid-murid tolong gariskan apakah perkataan penting di dalam soalan tu supaya anda boleh menjawab dengan lebih tepat ya okey terangkan kesan ke atas pertumbuhan suatu tumbuhan jika sel di bahagian hujung pucuk kekurangan raiboso Okey daripada perkataan kekurangan ribosom ini murid-murid sekalian dan juga murid-murid asis ya eh, anda perlu tahu bahawa kekurangan ribos kekurangan ini adalah suatu perkataan negatif. Hmm. Ah ha, itu sebabnya kita kita kategorikan dia sebagai soalan negatif. Ya, yeah? okay. So bermaksud sekarang mereka bukan tanya apakah fungsi ribosom? Sean. Yeah. Mereka hendak anda meramalkan apa yang akan jadi jika kita kekurangan ribosom. Okay. Ha, itu yang murid kena faham. Kena faham soalan sebelum menjawab. Ya, yeah? okay protein untuk pertumbuhan tidak dapat dihasilkan. Mm ha, -hmm. kerana fungsi ribosom adalah untuk mensintesiskan protein. Yeah. So apabila ribosom tak ada, protein pertumbuhan tidak dapat dihasilkan. Mm -hmm. Ya. Yeah? hormon oksin tidak dapat dihasilkan. Apa kenapa teacher bagi perkataan oksin ini? Oksin ini adalah suatu hormon yang ber, uh, bertanggungjawab untuk pertumbuhan di hujung pucuk. So, oh, okay. apabila anda ber memberi perkataan oksin ini, anda akan mendapat markah. Yeah. Bermaksud anda memberi satu informasi yang tiada di dalam soalan. Hmm. Ha, itu dia. Ya? Okay. Yang ketiga adalah pertumbuhan kerana anda sedang menerangkan kesan terhadap pertumbuhan. So pertumbuhannya terbantut. Itulah yang kita panggil sebagai soalan meramalkan. Walaupun dia soalan meramalkan adalah soalan aras yang sangat tinggi sebenarnya yeah. dan memerlukan teknik yang sangat-sangat uh, tinggi juga. Ya. Yeah? Okey. Ya, yeah, baiklah cikgu. Dan itulah dia contoh-contoh uh, bentuk soalan struktur dan juga teknik untuk menjawab soalan untuk anda mendapatkan markah maksimum. Dan sekarang kita akan bergerak seketika kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali semula menonton SOT Sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran biologi tingkatan 4 dan 5 kertas 2 bersama dengan Cikgu Rama. Baiklah Cikgu, apa fokus kita untuk segmen ini? Okey, segmen ini kita akan fokus kepada esay, Sean. Okay, ha, satu lagi bahagian yang sangat penting di mana bahagian B dan bahagian C adalah esay dan mereka membawa jumlah sebanyak 40 markah. Wow. Ah, markah yang sikit ke banyak? Banyak, banyak. Cikgu. dan, tetapi dia juga memerlukan teknik menjawab yang sangat tinggi. Sure. Ya. Yeah. Yeah? Okey, so soalan pertama, soalan pertama berbunyi sebegini, ya. Yeah? Soalan esei, ya. Yeah? menunjukkan seorang ibu mengandung, ini ya, yeah? Raja menunjukkan ibu mengandung dan jadual menunjukkan menu sarapan. Ah soalan ini adalah soalan aras tinggi. Kenapa? Kerana kita perlu menganalisiskan jadual ini sebenarnya. Eh. Ya. Okey, sekarang soalannya berbunyi sebegini, adakah menu sarapan di dalam jadual merupakan diet yang seimbang untuk ibu mengandung ini? Yeah, dan berikan alasan. So nampak tak markah di sini sudah sangat tinggi. Pada struktur kita mempunyai satu sehingga tiga. Di sini markahnya sudah menjadi lima. Kadang-kadang boleh menjadi sepuluh, Sean ya yeah. ya yeah, 10 ya eh? okey so sekarang teacher memberi markah 5 saja because, uh, nanti uh, terlalu banyak nanti kita tak ada masa ya eh? okey so uh, ini dia jadual yang diberi so ini adalah soalan arah sangat tinggi analisis di mana murid perlulah menganalisis setiap satu jenis makanan dan memberi kandungan makanan itu dan juga memberi justifikasi adakah menu ini adalah menu yang uh, uh, makanan seimbang untuk ibu mengandung ini. Baik. So kita telah memberi satu situasi. Ya, yeah? ibu ini ibu mengandung, dia bukan uh, seorang wanita yang normal. So hmm. anda kena perlu ambil kira perkara ini. Okey. Ya. Yeah? Alright, okey. So okey, so ini adalah uh, tempat kita nak bagi jawapan lah. ya. Yeah? Okey. So um siapa nak panggil Farish? Farish, can you hear me Dia. Boleh? Okey, sekarang bagi justifikasi anda, adakah dia, menu sarapan ini merupakan diet yang seimbang untuk ibu mengandung ini? Uh, Faris, tolong uh, pasang mic ya. Saya rasa seimbang. Seimbang, ya. Okey, bagus. Ya. Sebenarnya, dia tak ada satu jawapan yang uh, nak kata... Uh, jika uh, Mungkin untuk murid itu, jawapan dia kata tidak. Okey. Eh? Tiada salahnya. Tapi apa yang penting ialah justifikasinya, Sean. Hmm. Ha. so ya. kerana Faris kata ya, uh, kita pun kata ya lah. So untuk justifikasi ini sahaja anda akan mendapat satu markah sebenarnya. Okay. Yeah? Okay. So roti serat. Okay. Apa macam mana anda mendapat markah yang seterusnya? Kita baru dapat satu markah. Kita ada empat markah lagi, Sean. Uh -huh. Yeah. Okay. Roti serat, nenas dan tembikai. Nampak tak di sini kita telah mengklasifikan beberapa uh, contoh di dalam menu ini uh -huh. dan memberi dan menganalisiskan apakah kandungan di dalam menu ini. Yeah. Ya, yeah? okey, roti serat nenas dan tembikai mengandungi serat yang tinggi. Mm -hmm. Ha, so ini akan memberi markah kepada anda. Yeah. Okey, so Jangan uh, selalunya murid-murid apa yang dia bagi tahu dia bagi tahu oh dia uh, uh, menu ini mengandungi makanan uh, uh, adalah makanan seimbang dia mengandungi serat yang tinggi dia mengandungi tidak boleh anda kena ambil satu-satu contoh makanan itu dan menganalisisnya bukan, okay. bukan kerana bukan semua makanan mengandungi kelas makanan yang sama John ya okey apakah fungsi serat yang tinggi ini Ini anda mendapat satu markah apa fungsi dia ialah untuk mengelakkan sembelit Ha ah, ah, okay. so ini anda mendapat satu markah lagi. Yeah. So tidak cukup lagi untuk lima markah anda kena tambah juga. Okay. Tapi menggunakan teknik yang sama. Ya. Yeah. Alright. Okey. So telur dan susu nampak tak teacher sudah mem memilih beberapa jenis makanan daripada menu tu uh -huh. untuk memberi justifikasi. Untuk di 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 diberi penerangan. Saya tidak uh, sebagai secara amnya, oh menu ini uh, mengandungi protein menu ini mengandungi karbohidrat tidak. So kita kena ambil yang mana mengandungi protein, yang mana mengandungi serat, ya. Yeah? Okey, okay, telur dan susu membekalkan protein. Hmm. So apa fungsi protein itu untuk ibu mengandung ini, ya? Yeah? Uh, untuk pertumbuhan bayi. Okey. Because dia itu sebabnya saya kata tolong ambil kira situasi individu yang telah diberikan. Ah, yeah. uh, wanita ni adalah wanita hamil, mm -hmm. ya. Yeah? Okey. Um, Razin, Razin. Uh, ada tak apa-apa lagi you nak tambah? Kerana saya tahu hmm. Razin ni pelajar cemerlang saya ni. Oh, Okey. Ah. <laughs> hmm, saya rasa cikgu, roti hmm. uh, boleh diterangkan uh, bahawa roti ni apabila ibu mengandung makan roti, hmm. ia akan uh, membekalkan tenaga yang tinggi kepada ibu mengandung untuk bekerja. Pada masa hmm. yang sama menampung bayi dalam perut. Ya, yeah, wow. betul, betul. Dapat tak? So bermaksud pelajar asis kita ni, murid asis kita ni dia sudah tahu teknik menjawab sebenarnya. Mm -hmm. Bermaksud bukan saja dia memberi contoh daripada menu tu, yeah. tetapi dia juga telah memberikan fungsi kenapa dia memilih makanan tu and apa fungsinya kepada ibu mengandung itu. Ah, untuk yeah. menampung berat yang semakin meningkat apabila ibu mengandung, apa? kerana disebabkan oleh pertumbuhan bayi, berat mereka akan bertambah, Sean. Yeah. So mereka memerlukan tenaga yang tinggi. Uh -huh. tapi wala walaupun apa pun apa yang penting teacher nak tekankan di sini ialah anda perlu mengambil contoh daripada makanan uh -huh. daripada menu yang diberi analisiskan dia daripada uh, uh, kelas makanan yang di mana yeah. dan berikan fungsinya sila tolong-tolong uh -huh. jangan bagi secara am okey yeah? alright Okay. ini adalah soalan yang kedua Menurut doktor, ibu mengandung ini mengalami anemia. Ha, anemia ini adalah penyakit yang sangat biasa ibu mengandung dapat ya dan telah dirujuk kepada pakar pemakanan. Ha, inilah yang kita panggil sebagai soalan aras tinggi atau kebat. Ya, okey. So jika anda adalah pakar pemakanan, pemakanan cadangkan menu yang bersesuaian untuk ibu ini. Yeah, bermaksud sekarang anda mempunyai tanggungjawab yang tinggi mm -hmm. di mana anda perlu bagi cadangan menu. Ini adalah satu soalan yang uh, kita panggil memang aras tinggi. Kenapa? Anda perlu tahu mengapa anda perlu bukan saja cadangan, tidak boleh cadangkan sembarangan ya. Yeah. Yeah. Anda perlu beri sebab sebenarnya mengapa anda memilih makanan tersebut. Okey? Okay. Yeah? Okey. So um soalan sebegini macam mana kita nak jawab benda markah ni Sean. banyak ha, markah banyak ni tu, ego. ha banyak so dalam soalan sebegini anda perlulah memberi uh, justifikasi sebenarnya ya yeah? okey so uh, nampak tak perkataan kenapa teacher gariskan perkataan anemia so apabila murid memberi uh, uh, penerangan apa itu anemia sebenarnya anda boleh mendapat markah ah okey yeah. ha so ibu itu mengalami anemia iaitu kekurangan sel darah merah Okay, yeah. Okey. so kerana ini adalah penyakit ini adalah situasi dia. Mm -hmm. Okey. Sekarang apa yang dia perlu makan? Yeah. Alright. Okey. Kita tengok. Ha. Dia perlu meningkatkan makanan yang mengandungi protein. Aha. Ha. Ha. Okay. Kenapa pula apa kaitannya dengan anemia? Kerana itu masalah uh, ibu mengandung ni sekarang. Mm -hmm. Yeah. So kenapa dia perlu meningkatkan makanan yang mengandungi protein? Ha. Contoh, saya bagi daging merah. Ha, mesti ada banyak lagi contoh yang lain, ya. Yeah. Kenapa teacher memberi contoh ialah apabila anda calon memberi contoh apabila murid memberi contoh anda akan mendapat markah sebenarnya ha. bermaksud anda faham apa kelas makanan yang dibawa oleh uh, di, uh, daging ini sebenarnya yeah. so anda akan mendapat markah di dalam soalan esei ya apabila anda memberi contoh memang akan anda akan mendapat markah itu bermaksud murid faham apa yang mereka tulis ya yeah. yeah? okay. so uh, bukan saja itu boleh lagi lah kita nak tambah because nama karponin. Ah uh -huh. bagi meningkatkan pembentukan sel darah merah. Mm -hmm. That means itu adalah fungsi dia. Yeah. Ha kerana kita sekarang kurang sel darah merah ni kan ah. so kurang sel darah merah so kita perlulah memakan lebih protein untuk membentuk sel darah merah yeah. so apabila kita sebagai doktor ha, esok lusa ha, Faris, Said, Amir dengan Razin menjadi doktor dan dapat masalah seperti ini, ingat teacher macam inilah kena bagi justifikasi kepada ibu mengandung yeah ah yeah. Ha, yeah okay so contohnya ha, lagi adalah untuk pertumbuhan bayi ah, yeah ha, okay. so kena bagi sebab short so, yeah. kena bagi sebab eh okay. so perlu meningkatkan makanan yang mengandungi zat besi ha kerana hmm. sel darah merah ini ada sangat berkaitan dengan zat besi Kenapa kita ada satu yang kita panggil sebagai hemoglobin? Yeah. Selalu juga kan pernah perkataan ini kan hemoglobin uh -huh. nampak canggih sebenarnya. Uh -huh. Sebenarnya hemoglobin adalah sejenis pigmen di dalam sel darah merah hmm. yang membantu kita untuk mengangkut oksigen. Uh, yeah. So sekarang masalah kita bukan saja sel darah merah kita kena pastikan pigmen ini juga uh, pada satu tahap yang uh, pentinglah supaya dia boleh mengambil oksigen, yeah. kan? Okay. Ah. So apa yang dia perlu makan? Ha, ini dia. Cica bagi contoh ni, sayur, bayam, kerang. Kerana ini semua adalah sangat-sangat makanan, contoh makanan yang sangat kaya dengan white zat besi. Yeah. Yeah. Okay. Uh, so ini dia. Yang akhirnya untuk meningkatkan pembentukan hemoglobin. Tapi penting Sean nampak tak? Cica hanya uh, hanya saya ambil untuk uh, tiga, dua dua sahaja uh, kelas makanan yeah. not to say kelas makanan dua sahaja iaitu uh, zat besi dengan protein tetapi yeah. nampak tak huraian teacher aa ah, ah, panjang ha, banyak itu. huraian dia yeah. sebenarnya di sinilah yang murid selalu hilang markah oh. mereka rasa sangat eh, kenapa bio ni kita tak dapat markah hmm. sebenarnya di sinilah mereka uh, kurang tekankan Ha so soalan sejenis seperti ini anda perlu memberi huraian. Bayu ni perlu memberi huraian. Hmm. Tapi ingat deh, huraian jangan uh, secara am um, perlulah berdasarkan soalan, perlulah berdasarkan situasi yang diberi. Yeah. Ingat jangan bagi uh, apa tu uh, poin-poin yang kita dalam kehidupan seharian saja. Dia perlulah ada nilai-nilai biologi uh -huh. sebenarnya eh. ya. Yeah. Okey. Okey cikgu anak itulah cara untuk menjawab soalan esei dan seperti yang cikgu Rama sebutkan tadi kena jawab jangan jawab secara am um, tapi kena kaitkan dan juga berdasarkan soalan yang diberikan dan sekarang kita akan berehat seketika kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022 DD TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran biologi tingkatan 4 dan 5 bagi kertas 2 bersama dengan Cikgu Rama. Baiklah Cikgu, untuk segmen ini kita akan fokus kepada apa lagi Cikgu? Okey Sean, ini adalah segmen terakhir kita dan kita masih lagi fokus kepada esay Sean. Okey, okay. Yeah? baik Okey, sekarang teacher buat akan membuat satu soalan yang berbeza sedikit berbanding soalan yang sebelumnya. Okey, yeah? baik. Alright, okey. Ini adalah soalan esay di daripada bab 11 iaitu apa warisan. Ya. Yeah? Ha, so kita ada satu soalan di mana hero kita ini adalah tikus lah ya. Aha. Alright, okey. Soalannya berbunyi sebegini. Raja menunjukkan kacukan antara tikus jantan hitam heterozygous dengan tikus betina putih homozygous. Okey so teacher memberi satu uh, gambar rajah di mana ada tikus putih dan tikus hitam yeah. uh, tetapi ini sangat penting ya eh? heterozygous dengan homozygous okey llb uh, so ini yang kita panggil dalam soalan dalam uh, soalan pewarisan ini kita selalu akan diberi kata kunci sebelum untuk kita untuk memudahkan murid-murid menjawab soalan so anda perlulah baca soalan tu dengan teliti fahamkan, hadamkan soalan tu sebelum cuba menjawab. Yeah, okay. kebanyakan kebanyakan masa kan Sean. Uh, jawapannya actually dia terla terletak dalam soalan itu sendiri. Oh, Sebab okay. itu teacher tekankan tolong baca soalan dengan teliti. Ya. Yeah. Yeah? Okey. LLB untuk bulu hitam adalah dominan. Ini adalah sangat penting ni. Dominan ni perkataan dominan ini. Mungkin Sean rasa eh banyaknya perkataan perkah heterozygous homozygous ah, ni banyak. Ya. Yeah. Tapi nanti kita akan terangkan. Jangan bimbang. Ini semua adalah perkataan yang kita panggil sebagai perkataan pewarisanlah. Okay. Yang kita tidak akan guna di mana di bab-bab yang mana? Hanya di eksklusif untuk pewarisan sahaja. Baik. Uh, so murid kena faham uh, apakah maksud perkataan perkataan ini eh. Okey then allele ini pun selalu kita tak guna dalam uh, di, di bahagian lain di dalam biology kecuali pewarisan. Yeah. Okey, resesif. Okey, lukiskan raja genetik untuk menentukan peratusan ini yang kita perlu buat. Inilah okay kita panggil sebagai uh, perkara yang uh, murid perlu buat. Ya, okay. Lukiskan uh, raja genetik untuk menentukan peratus fenotip anak dalam kacukan itu. Ya, dan dia membawa enam markah, Sean. Banyak markah juga. Esay ini, inilah dia. Dia selalu membawa markah lebih daripada lima kadang-kadang. Yeah. Ya? Ha, sehingga sepuluh pun boleh ah. ha, bergantung kepada soalan. Ya? Okay, so sekarang kita hendak tahu Ah, inilah dia paling penting eh. Okey. Apa itu heterozygous? Said, are you there? Dia. Said? Can you hear me? Said? Yes, sir. Ah, yes, dear. Okay, you are with me. Alright. Can ah uh, boleh tak bagi tahu teacher apa maksud heterozygous? ah uh, heterozygous heterozygous yeah. tu dia dua-dua uh, allele -dua dia yang lain. Ah dia dua-dua allele -dua dia adalah lain. Mm -hmm. Seperti sebenarnya seba, uh, sebagai murid yang hendak uh, duduk SPM ini anda perlu tahu apabila dia memberi tahu allele berlainan bermaksud inilah ah uh, cara kita nak menulis allele dia. Okey, okay, kenapa dia ada dua? Kenapa tak tiga? Kenapa tak empat? Kerana kita mempunyai seorang ibu dan seorang bapa. Sebab itu kita mempunyai dua alel saja. Okay. Setiap ciri dibawa oleh dua alel. Ya. Yeah? Okey, tika uh, tikus betina putih ini adalah homozygous. Ha, apa maksud homozygous? Amir, Amir, are you there? Can you hear me? Ha, my handsome boy. Ha, okey, apa maksud homozygous dia? Uh, homozygous tu dua-dua alil sama cikgu. Ah, dua-dua alil -dua sama. Okay. So kerana dia ini adalah putih. Mm -hmm. Tadi kita telah mendapat informasi dalam uh, tu bahawa alil uh, uh, warna putih ini adalah resesif Sean. Yeah. Kalau dia resesif bermaksud and homozygous ini bermaksud inilah dia. Ah. Sebab so, itu kita teacher bagi tahu dalam soalan pewarisan ini kadang-kadang informasi sangat-sangat penting adalah di dalam soalan. Yeah jawapan bagaimana anda anda membuat jawapan adalah di dalam soalan itu sendiri. So sila baca soalan dengan teliti, tolong gariskan ayat-ayat perkataan-perkataan yang penting ini supaya anda boleh menjawab dengan lebih mudah. Yeah, okay. So di sini teacher hendak melukis bagaimana kita hendak melukis raja genetik. Ah so ramai murid fikir oh kalau enam markah kita lukis lepas itu kita kena menerangkan sebenarnya mm -hmm. tidak lukisan genetik itu sendiri sudah memadai untuk anda mendapat markah sebenarnya. Oh, okey. Ha, sebenarnya ya. Yeah. Okey, bagaimana hendak melukisnya? Okey, teacher akan lukis secara kasar, nanti teacher akan bagi yang cantik punyalah ya. Yeah. Okay, yeah. Alright, okey. So sekarang kita sudah tadi dalam slide yang sebelum ini teacher mm -hmm. telah menulis bahawa uh, tikus jantan hitam itu inilah genotype dia. Ha ini dah perkataan genotype phenotype ini kan. Ini semua like I said, Ini adalah perkataan yang sangat-sangat eksklusif untuk bab pewarisan sahaja. Okay. Kita tidak guna di tempat-tempat lain ya. Okey. So apabila kita ada X seperti ini mm -hmm. bermaksud dikacukan. Itu maksudnya. Okey. Right? Okay. Then tikus betina putih ini pula adalah Betul? Yeah. Ya. Yeah. Alright. So yang ini adalah tikus hitam. Ha. Okey hitam di mana ini adalah putih. Okey. So di sini kita akan uh, menjalani allele uh, allele ini akan menjalani meiosis. Okey. Uh, bab pewarisan. Saya juga ingin ingatkan ya bab pewarisan ini mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan meiosis. Okay. Kerana dia melibatkan pembentukan gamet. Ah. Ha okey. So apabila kita membentuk gamet sebenarnya dia akan jadi seperti ini. Ha, ini ada kaitan dengan hukum Mendel pertama. Ya. Ha, so sebenarnya dia ada kaitan dengan hukum Mendel pertama. Okey, siapa antara murid-murid handsome asis ini boleh bagi tahu teacher apa itu hukum Mendel pertama? Siapa boleh Hai, cuba? cikgu? Ah, ha, okey Amir, yes. Uh, Mendel tu setiap ciri dikawal oleh lel pasang L. -L. So pasang Very good. Okey, inilah dia. Actually ramai yang mempunyai salah faham bahawa uh, Mendel pertama ini bermaksud pewarisan monohybrid, uh, hukum Mendel kedua adalah pewarisan dihybrid. Yeah. Itu adalah salah. Oh, okay, okay. Mendel pertama ini apa yang mereka panggil sebagai hukum Mendel ialah dia hanya bagi tahu bahawa setiap ciri seperti Amir bagi tahu setiap ciri dikawal oleh sepasang elil. Ini dia, sepasang elil. Yeah. So warna ini dikawal oleh sepasang elil, warna ini dikawal oleh sepasang elil. Okay? okay, and uh, actually Amir ni uh, apa yang Amir bagi tahu ni tidak sebegitu lengkap. Razin, boleh tak anda cuba lengkapkan ayat uh, Amir? boleh cakap ha, ha, okay. uh, semasa meiosis sel ha. akan berpisah untuk membentuk gamet ya Itulah itu penerangannya cikgu ya itu dia so bermaksud inilah sebenarnya inilah mendel mendel satu in english kita panggil sebagai mendel law lah Ah, ha, law ni tau, law ni tidak boleh dicabar eh. <laughs> kalau hipotesis teori kita boleh cabar, tapi kalau law kita tak boleh cabar, eh. Yeah. So kita mempunyai dua uh, law atau hukum di dalam pewarisan, iaitu Mendel satu dan Mendel kedua. Mm -hmm. Hari ini teacher fokus pada Mendel satu lah. Eh? So Mendel satu ini sahajalah Mendel satu sebenarnya. Okay. Setiap ciri dikawal oleh sepasang alel ya yeah, sepasang alil and semasa pembentukan gamet. Gamet tadi kita bentuk dalam menggunakan meiosis. Ha, tadi si uh, Razin ada bagi tahu meiosis. Ya. Yeah. Ah, so semasa meiosis kerana hanya meiosis yang boleh membentuk gamet ya bukan mitosis ya so kita akan mendapat hanya satu daripada alil itu akan uh, dibawa oleh setiap gamet itu mm -hmm. kerana kita semua ini adalah uh, uh, organisma yang membiak secara seks bermaksud kita mesti ada jantan dan betina. Yeah. Jantan akan memberi separuh daripada uh, genetik mereka, mm -hmm. uh, betina akan memberi separuh daripada genetik. Kita akan apabila mereka senyawa dapatlah zygote. Itulah dia meiosis uh, apa tu pembiakan seks, betul? Yeah, betul? So, apabila Mendel satu inilah Mendel satu. Alright? Okay. Sepasang uh, setiap ciri di, dikawal oleh sepasang alel dan semasa pembentukan gamet hanya satu daripada aleli itu akan berada di dalam setiap gamet ya. Yeah. Okey, sekarang kita nak kacukkan. Ya, yeah, kita uh -huh. nak kacukkan. Okey, so yang ini mungkin akan berjumpa dengan yang ini. Berjumpa bermaksud ini mungkin akan disenyawakan. Okey. Ya. Yeah? Okey, gamet ini juga mungkin akan bersenyawa dengan yang ini. Ya. Yeah. yeah. Okey. Yang ini mungkin berjumpa dengan ini ini semua adalah kebarang kalian Sean. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, ini ak mungkin akan berjumpa dengan ini. nampak tak teacher selalu guna perkataan mungkin. Uh -huh. Ini bermaksud sebab itu teacher bagi tahu ini adalah kebarang kalian. Mm hmm. Ya. Yeah? Ini tidak beramai lagi murid yang mempunyai salah... anggap bahawa ah uh, ini adalah anak pertama, ini adalah anak kedua, tidak. Ya. Yeah. Ini adalah setiap kali persenyawaan antara dua uh, tikus ini. Ya. Yeah. Setiap kali persenyawaan. So setiap kali persenyawaan inilah kemungkinan anak yang akan keluar. Okey. Kerana kita hendak menentukan peratusan fenotip Ya. Yeah. yeah? Okey. So ini dia. So jangan tolong eh to, jangan anggap bahawa ini adalah anak pertama, ini adalah anak kedua, ini adalah kalau lebih daripada empat anak macam mana Sean? <laughs> ah, kan? Yeah. Tak masuk akal lah kan. So hmm. ingat ini adalah setiap kali persenyawaan. Okey. Yeah? Okey. So peratusan okey, yang ini sekarang kerana kita mempunyai dominan. Bermaksud apa uh, ciri tikus yang akan keluar adalah hitam. Okey ini adalah tikus hitam. Manakala ini dua akan menjadi ini mungkin akan menjadi tikus putih ya. Yeah. So bermaksud setiap kali nampak tak dua mungkin hitam dan dua mungkin putih. Bermaksud anda mempunyai 50% setiap kali persenyawaan ya anak tikus yang mungkin dapat adalah mungkin 50% nya adalah hitam, 50% nya adalah putih Ah uh, so ini dia. Okey. Teacher dah tulah tuliskan. So ya yeah, ini dia. Okey. Okay. Ah, uh, so dia berdapat dapat dua hitam dan dua putih. Ya. Yeah. Okey. Okey, terima kasih cikgu dan sebelum kita mengakhiri pembelajaran, kita boleh tak cikgu berikan sedikit rumusan kepada apa yang cikgu dah kongsikan kepada kita hari ini? Okey. So teacher apa yang teacher nak kongsikan ialah nombor satu, anda perlu sebagai uh, seorang uh, murid yang akan calon SPM, SPM ni, anda perlulah membaca soalan dengan betul. Itu yang paling penting. Fahamkan soalan tolong tengok apa gambar raja yang diberi kadang-kadang informasi tu dan untuk jawapan anda ada dalam gambar raja. Nombor dua, anda perlu memastikan teknik itu kuasai. Ya. Yeah. Ya, yeah? jangan ingat bio ni kita hanya boleh menghafal pergi duduk exam boleh dapat markah tinggi. Tidak. Okey. So dia ini 50% adalah fakta, 50% adalah teknik. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan harap dengan bantuan dan juga panduan yang diberikan oleh cikgu berdasarkan uh, teknik menjawab bagi soalan struktur dan juga soalan esei, anda semua dapat menskor ataupun mendapat skor maksimum untuk kertas 2 dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua.